Okay, so kita nak sambung faktor seterusnya. First, kita dah belajar tentang faktor size and then concentration. Dan hari ni kita nak sambung faktor temperature. Okay. Exercise 5. Dia kata, group of students carry out 2 set of experiment to investigate how temperature affect the rate of reaction. So, the table show the information about the reactant and the temperature. Okay, apa reactant dia? Kalsium karbonat. Okay, sekarang boleh tulis tak dia punya formula, chemical formula. Kalsium karbonat. Siapa nak bagi tahu? Kalsium karbonat huruf apa? CaCO3. CaCO3, good. CaCO3. Okey, bagi siapa yang tak mahir lagi, sebab apa dapat CaCO3 ni? Ion Ca, charge dia ion apa? CO3, 2 negatif, Ca, 2 positif. Sebab Ca, kalsium, duduk dalam group 2, tak silap cikgu. Group 2 semua positif 2. Okey. And then, kalsium karbonat react dengan asid hidroklorik. Boleh bagi tahu cikgu formula asid hidroklorik? Boleh siapa bagi tahu cikgu? Ataupun tulis? Okey, HCl. Fu apa ni? Okay, thank you Atika, Fu. So, acid hidroklorik, HCl. Okay. So, reaktan kita, kalsium karbonat, react dengan acid hidroklorik. And then, temperature untuk set 1 is 50 and set 2 is 30. So, set 1 is higher temperature lah. And then, name the gas evolved in the reaction. So, macam mana kita tahu gas dia carbon dioxide? Sebab apa? Hint dia kat mana? Siapa boleh share? Kenapa bukan hidrogen macam tu? Kenapa dia punya gas carbon dioxide? Daripada mana kita tahu dia this reaction will produce carbon dioxide gas? Siapa boleh bagi tahu cikgu? Dari karbonat. Betul, Atika kata kita tengok reaktan dia kalau metal karbonat, contoh kat sini kalsium karbonat. Okay, metal karbonat tu maksudnya magnesium karbonat, zinc karbonat, any metal karbonat, if react with acid, it will produce gas carbon dioxide. Okay, and then cikgu sambung lah dia punya reaction dekat sini. Kalsium karbonat. Conteng juga ya yang kat rumah tu. Okay, this is our first reactant, then this is second reactant. Metal carbonate react with acid will produce salt. What is our salt? Okay, please respond. And carbon dioxide and water. What is our salt? Okay. Our salt based on acid and tadi, carbonate tadi tu. Okay. Apa nama salt kita yang akan terhasil? Nama dia, name. Calcium chloride. Yes, calcium chloride. So, the formula for calcium chloride, because calcium is 2+, and chloride is group 17, it will have 1 negative. So, formula dia macam mana? Seorang idaham kan? Lagi kalau orang-orang lain, kalsium klorat akan dapat formula apa? Nak tulis formula dia macam mana pula? Adakah CaCl, Ca2Cl, CaCl2, CaCl2. Okay, Atika tolong. Okay, yes, good. So, in term, if you want to write the chemical formula, make sure your chemical equation, make sure your chemical formula is correct first. Okay? And then, barulah balance the chemical equation. How can you verify the gas heated? Ini kita dah belajar dalam apa? Salt. Okay? We will verify using lime water. Flow the gas into the lime water. Okay, tengok cara jawab ya. Cara jawab. Soalan macam ni, selalunya 2 markah. Okay? How can you verify ataupun give a chemical test to test the gas produced. Okay. Tips jawab peperiksaan. Okay, tips jawab peperiksaan. You must explain the procedure you use, method you use to verify the chemical test tu lah. Wait. Okay, this is the method. Flow the gas into lime water. Flow tu menunjukkan the method you use. Awak mengalirkan gas tadi ke lime water. And then this is the observation. Cikgu boleh tulis P, ini P untuk procedure, untuk method.
Cikgu nak admit to you. Okay. And then the line water turn cloudy ni, this is for observation. That is how you will answer this type of question. Cara teknik untuk jawab. Bagi tahu procedure and then bagi tahu observation. Okay. Jangan bagi tahu line water je. And then tak bagi tahu pun dia punya observation dia. Okay. Cikgu teruskan laju tak? Tak apa kan? Okay. Boleh awak pun boleh scan kat QR code ni, boleh salin semula. Tapi kalau yang awak bijak tu terus salin je yang cikgu-cikgu duk tanya ni. Okay. So this is a question for calculation. Calculate the maximum volume that of gas liberated in the experiment. So selalunya ada lebih kurang 3-4 step lah. Okay. Ini step yang first kali. Kadang-kadang step ni dia dah tanya soalan sebelum tu. Dia tanya dulu macam write down the balance chemical equation for this reaction. Macam selalunya dia asingkan yang ni. Kalau dia tak asingkan kena masuk dalam ni lah. Kita mesti ada balance chemical equation. Tadi kita dah buat dah. Cuma kita tak balance. Yang ini dia dah tolong balance kan. Okay, nampak tak? Ni adalah reactant and product. So just balance kan, tambah 2 at the acid. Kenapa kita kena balance chemical equation? Sekejap lagi kita nak guna untuk ratio di bawah ni. Okay. And then, write down the information that are given. So, what the information that we have? We have the information of, okay, tengok balik atas tu. Information tentang, okay, ni the information dia. 25 cm3 ni, dia kata kita guna volume. And then 0.2 ni is molarity. Dia punya concentration. Molarity, concentration samalah. Jadi, kita ada M and V. So, apa rumus yang kita boleh guna? Okay, kita boleh cari number of mole guna rumus apa? Rumus dia N sama dengan MV per 1000. Jadi, maka dapatlah yang ni MV per 1000. M 0.2, V 25 bahagi 1000. Yang dapatlah mole of acid yang dia bagi info tadi 0.05 mole. Okay, kalau tak faham terus tanya ya. Okay. Okay, jadi kita tahu eksperimen ni menggunakan 0.05. From the reaction, from the balance chemical equation ni, we know that 1 mole of... okay. Siapa nak baca chemical equation ni? Tak faham tak siapa nak baca? Baca tu maksudnya 1 mole of the react with produce apa. Siapa nak cuba? Cikgu nak dengar siapa-siapa cuba baca balance equation ni. Siapa volunteer? Ada tak volunteer yang nak try baca? Baca maksudnya awak baca name, dia punya mole. Ataupun cikgu tunjuk contoh dulu. Nak try tak? Ada kat sini, ada Cik Khairul, ada Aina, ada Ed, ada Kuah, ada Hani, ada Izati ke? Awak Izati tu. Wan Muhammad apa? Haikal ke? Okay. Loh, ada Ainul, ada Fatin, ada Hang. Okay. Ada Muhammad siapa ni? Okay, Muhaimin baru masuk. Cepat. Ada siapa volunteer nak baca chemical equation ni? Muhaimin nak try ke? Atika? Okay, siapa lagi? Siapa yang boleh try yang dia punya rasa mic dia okay and dia punya apa dia tempat dia tu tak bising boleh try. Idaham? Siapa dia lagi? Akif tak mau try? Okay, cikgu tunjuk contoh dulu. Lagi mai pula soalan macam ni, cikgu hampa try nah. Azmirul ada, Safia ada. Okay, macam mana kita nak baca? Okay. 1 mole of calcium carbonate react with 2 mole of hydrochloric acid, produce 1 mole of calcium chloride and 1 mole of carbon dioxide and 1 mole of water. Itu yang cikgu nak kamu pandai baca tu. Maksudnya bolehlah secara lisan awak baca chemical equation tu. So from this equation we know that 2 mole of acid hydrochloric will react. Kita nak cari apa tadi? Gas kan? 2 mole of acid hydrochloric will produce 1 mole of carbon dioxide. So, right now we have the information that we use 0.005 mole of acid hydrochloric. Kalau 2 produce 1, kat sini, ni dia punya ratio. 2 produce 1, maksudnya 0.5 kita bahagi dengan 2 lah.
Okey, kita bahagi 2 dapatlah yang bahagi 2 dapatlah 0.025. Wajib nak tunjuk how you get the mole of carbon dioxide tu. Kena tunjuk dalam jalan pengiraan. Walaupun awak rasa macam congok-congok pun awak tahu, tapi dalam exam awak kena tunjuk. Okey, ada markah tunjuk jalan kerja tu lah. And then, so from this information, yang kedua ni kira ni step yang pertama. Yang warna lain pula. Ini step yang katakan yang soalan yang ni dia tanya kat soalan lain. So ni step yang pertama. Step yang kedua, step yang ketiga, from the ratio kita boleh cari volume of carbon dioxide. Ni what is the question need? Nah, soalan tu nak calculate the maximum volume of gas liberated. Dia nak berapa gas yang terhasil. So kita tahu gas tu terhasil 0.025. Kita guna rumus volume. Kita guna rumus mole equal to volume per molar volume. So volume, mole times molar volume. Molar volume dia bagi kat sini. Molar volume ada dua tau. Ada dua. Ikut condition dia. Okay. Ni dia. Okay. Ni bahasa Melayu. Tak apalah. Molar volume ni dia bagi at room temperature. Ada molar volume at STP, standard temperature and pressure. Ada dua lah, tapi dia akan bagi. Okay. So darab je dengan molar volume. Molar volume tu dalam cm3 dah. So kita akan dapat volume in unit cm3. Wajib tulis unit. Okay, cikgu harap buku awak ada kat depan awak. Tulis. Nanti habis rate of reaction ni mungkin cikgu akan kutip di sekolah. Cikgu suruh hantar ke? Okay. Boleh? Setakat lah, okay? Okay kah? Okay, kita carry on Okay, and then the graph below show the result. Okay, dia dah buat graph untuk awak. Step 1, you can see that step 1 is steeper than step 2. Which means step 1 is the rate of reaction is higher than step 2. Step 2. Steeper. Maksudnya dia lebih cerun. Yang step 2 tu lebih landai. Okay. Okay. So calculate the average rate of reaction at 50 second for the step 1 and step 2. Okay. Kalau at ni maksudnya cikgu rasa dia nak instantaneous kah? Tengok cara jawab Sat. Step 1 and step 2. At. Okay. Oh, average. Sorry. Dia nak average. So, bukanlah kita tak perlu cari dia punya tangent. But average. So, ambil time at 40. Sambil-sambil tu tangan tu bergerak je buat. At 40. And then, what is the quantity of our product produced is 60 cm3. Okay. And then, dapatlah rate of reaction dia 1.5. Set 2 dekat 40 ni adalah ni lebih kurang 45 lah dia kata. So dapatlah unit dia, dapatlah result dia, rate of reaction ni average. So ingat, rate of reaction is the change in quantity of product or reactant per time taken. So untuk eksperimen ni change in quantity of product. Ada yang change in quantity of reactant juga. Okay. Next. Boleh nak? Compare the rate of reaction of set 1 and set 2. Compare dulu and then baru explain your answer based on collision theory. Soalan buku ni dia campur sekali collision theory dengan cerita ni. Jadi macam mana cikgu nak terang je lah. Okay, so compare, kita boleh nampak set 1 rate of reaction is higher than set 2. Senang je nak jawab. Direct je. Rate of reaction of set 1 is higher. Ingat, guna perkataan higher, bukan high. High tu maksudnya set 2 mungkin high juga. Kalau higher, kita dah nampak comparison kat situ. Ataupun more high. Itulah. More high tu, dia lebih lah. Kalau nak buat compare, mesti nampak perbandingan antara dua-dua. Kalau kita kata rate of reaction 1 is high, then
set 2. Then set 2. Boleh juga ada then kan kat situ. Takut awak bagi tahu rate of reaction set 1 is high. Set 1 has awak tak nampak comparison. Just state yang rate of reaction set 1 je high. Tapi set 2 kita tak tahu high ke low. So higher menunjukkan comparison. Okay. Higher than. Kataan higher than tu menunjukkan comparison. Okay, dah. Ayat yang pertama ni dah menjawab kepada soalan comparison tapi tak explain lagi. Okay, yang ni baru compare. Okay, how we want to explain. Okay. So, cikgu tak secara official mengajar lagi tentang collision theory, tapi cikgu ajar lagi lah biar berturut-turut. Tak apa. Okay, collision theory state that for the reaction to produce a product, untuk sesuatu reaction tu dia hasilkan produk dia, untuk reaction tu complete lah, untuk reaction tu hasilkan produk, it need enough energy, tenaga yang cukup. Okay, dia perlu ada satu tenaga yang cukup, and it need to, selain tenaga, it need to collide, berlanggar, collision, dia kena berlanggar, and the pelanggaran tu mesti efektif. Mesti efektif maksudnya it is using kataan dia apa dah? Efektif tu maksudnya the correct orientation. Okey, contohlah ada dua partikel. Kita ada dua partikel, reaktan A, reaktan B. Okey, dia kena collide each other. Dia kena move lah, dia kena ada collision, and then collision tu kalau banyak, so it will lead to effective collision. What is mean by effective collision? Okay, effective collision tu maksudnya dia move tu mungkin dia move okay, seorang ke utara, seorang ke selatan kan, dia collide tapi tak jumpa lah. Jadi dia collide tu mesti in correct orientation. Correct orientation. Bila correct orientation barulah hasilkan new product. Macam tu lah. Okay, lebih kurang cerita cikgu. So, apa kena mengena dengan temperature ni tadi? Okay. So, if the reactant have higher temperature, so temperature will give it higher kinetic energy. Okay? The higher temperature, the higher kinetic energy. Okay, tengok. So, dia punya keyword untuk higher temperature adalah kinetic energy. Okay? At high temperature, particle have more kinetic energy and move faster. Kan dia kena collide kan? Okay, tu dia punya keyword untuk explain, okay, untuk temperature. Kalau awak ingat size dulu, keyword dia the smaller size of the reactant, it will have the higher total surface area. Itu keyword untuk size. Kalau concentration pula, the higher the concentration, the higher number of particle per unit volume. Itu untuk concentration. Dia ada keyword dia. Dia ada how to explain untuk each factor. So temperature, we use kinetic energy. The higher the temperature, particle have more kinetic energy. Kita sebut particle je sebab kita macam kita sebut secara umum lah. Awak nak sebut sebab ini ada acid, awak nak sebut hydrogen ion pun boleh. Hydrogen ion and calcium carbonate have more kinetic energy and will move faster. Okay. And then kita sambunglah dengan cerita tentang collision theory tu. So the frequency of collision between calcium carbonate and hydrogen ion, tengok ni wajib kita tak sebut kita nyatakan what is the particle that used in this experiment. Particle that is used is calcium carbonate and hydrogen ion. Kita tak sebut acid kat sini lah. Kita more refer to hydrogen ion. Okay, become higher. So, the frequency of collision baru. Ini sambung lagi, the frequency of effective collision. Nampak macam sama, tapi tak sama. Beza dia dekat perkataan effective. Yang tadi frequency of collision. Yang ni frequency of effective collision. Okay.
Okay, the higher the frequency of collision, the higher the frequency of effective collision. Okay. And then the rate of reaction is higher. Cikgu harap awak dapat salin dengan lebih kemas lah, sebab dalam buku ni dia buat bahasa Inggeris bahasa Melayu. Dia sempit sikit lah cara dia nak tulis tu. Awak buat satu point. So kita ada point pertama, point kedua, point ketiga, point keempat. Kelima ni just penutup je, tak penting sangat. Keempat tu, sampai 4 tu cukup dah. Faham ke apa maksud cerita-cerita? Okey ke setakat lah? Sunyi? Kalau okey, tulis chat di chat okey. Cikgu takut hampa semua duduk pergi makan. Okey, ha. Thank you Hana. Tulis je lah feedback. Ni adalah parking lot cikgu hari ni. Okey. Okey, siapa yang asal data kurang boleh left. Okey, tulis kehadiran. Siapa yang boleh tunggu lagi boleh tulis. Saya try 2 kali dah. Boleh? Tak boleh? Tekan. Tak boleh Okay, cuba respon siapa yang boleh tu. Dia minta awak tulis sesuatu kan. Cuba respon ya. Tu dia ada respon naik dah. Nampak? Semua orang nampak kan? Saya tak tahu siapa nama. Saya telah mengetahui bagaimana haba mempengaruhi rate of reaction. Haba. Temperature sebenarnya sayang. Okay. I have learned about the factor that affect the rate of reaction, which is temperature. I have learned that factor. Factor tu adalah temperature. Okay, salah satu factor. How to write answer based on the collision theory. Okay, rate of reaction 1 per time. Dalam graph, you know about rate of reaction. Today, I learned about how temperature affect the rate of reaction. I also revised how to write a chemical equation, calcium carbonate, and how the gas produce. I also learned how to read a graph and do a calculation. Okay, thank you. Ada lagi yang nak respon? Okay. Siapa nak respon? Boleh respon. Dia tak semestinya respon sekarang. Nanti pun boleh. How temperature affect the rate of reaction. Okay. Nanti nak respon pun boleh. Cikgu akan boleh buka lagi bila-bila masa. So, cuma untuk hari ni cikgu boleh baca terus lah. Okay. So, okay, that's all. Okay. Ada 5 orang je respon. Ataupun kalau nak respon lepas ni pun boleh. Cikgu akan share link tu di grup WhatsApp. Nah. Okay. Bagi feedback. Thank you kelas. Thank you semua. Thank you Law JJ. See you again tomorrow. Again. Okay. Thank you semua. Tengok. Bye. Boleh left dah. I learn about temperature. Yeah, I learn about temperature factor. How do calculation correctly and determine the formula. Yeah. Know the cost of increasing rate of reaction. Yeah. Thank you. Okay, boleh left. Thank you semua.